Kalau kamu benar-benar bertawakal kepada Allah, maka Allah pasti akan memberi rezeki kepada kamu, seperti Allah memberi rezeki kepada seekor burung. Pada kata-kata ini yang diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Musa, memerintahkan Nabi Musa untuk menjadi seperti seekor burung. Yang dimaksudkan menjadi seekor burung, satu daripada qanaahnya burung. Ini qanaah itu burung merasa cukup dengan apa yang didapat rezeki dari Allah, walaupun cukup untuk hari ini. Burung tidak menyimpan makanan untuk hari esok. Karena apapun yang didapat hari ini daripada makanan, kalau disimpan dari hari esok mungkin boleh jadi busuk. Jadi burung ada sifat qana'ah, yang mengambil sifat qana'ah daripada burung. Rezeki yang didapat hari ini, itulah yang disyukuri oleh burung tadi. Yang kedua, mengambil ibrah, perumpamaan daripada burung ini di dalam tawakal. Yakni burung dapat rezeki hari ini, esok burung akan pergi mencari rezeki sekali lagi. Yakni menyerahkan rezeki hari esok kepada yang maha memberi rezeki. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memberikan perumpamaan kepada kita, kepada umatnya, bagaimana mempunyai sifat tawakal seperti seekor burung. Lau tawakkaltum 'alallahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut thair yaghdu khimasan wa yaruhu bitana. Baginda bersabda, perumpamaan, yakni dalam bertawakal ini, kalau kamu benar-benar bertawakal kepada Allah, maka Allah pasti akan memberi rezeki kepada kamu seperti Allah memberi rezeki kepada seekor burung. Keluar daripada sangkarnya, daripada rumahnya itu, dalam keadaan lapar, kembali di waktu petang dalam keadaan kenyang. Di sini ada beberapa hikmah yang perlu diambil. Yang pertama, burung juga bekerja mencari rezeki. Buktinya, burung keluar untuk mencari. Dengan demikian dapat belajar daripada makhluk yang kecil ini, burung. Hari-hari kita nampak seekor burung terbang ke sana, terbang ke sini. Kadang-kadang kita nampak ada orang yang keluar daripada rumahnya dan memberi makan kepada burung yang bebas, yang terbang ke sana kemari. Itu bahagian daripada usaha burung untuk mencari rezeki. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Fa'idza qudiyatish shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Dalam surat Al-Jumu'ah, kalau kamu selesai daripada salat Jumat, maka bertebaranlah kamu di atas muka bumi dan carilah rezeki dari Allah. Perintah mencari rezeki. Walaupun rezeki kita sudah dijamin, tapi perintah mencari tetap dilaksanakan. Burung pun mencari rezeki, burung pun keluar. Apatah lagi manusia. Hikmah yang perlu diambil daripada burung juga, tawakal. Meletakkan ketergantungan kepada Allah ketika mencari rezeki. Pengajaran yang boleh diambil juga daripada perumpamaan burung adalah qana'ah. Sifat rasa puas hati dengan rezeki yang diberikan oleh Allah. Burung dapat hari ini makan, dia makan hari ini.